Silas Malmoza. Silas Silas itu asal Hunjona. Oh, itu mana? Iya, itu nanti Hunara aku gampang. Dah Silas itu mana? Cuma itu. Itu Hunjona. Enggak Hunara. Hunara. Silas itu mana? Mare atau falsa? Hur hur di mana? Silas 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 mohon turakahuri uri uri furu mohon daore buhore. Sila sila moi, tu raka hore. Kuri kuri furu moi, monorahe pahe. Silori hirza kure, moyo take kendi zau. Kudaka ti gole u. Eh, bener, kalau aku cek saya, sampai. Saya